Selamat malam. Oke, kita akan masuk ke topik baru sekarang. 1.4. Oke, struktur kawalan. Struktur kawalan. Oke, ini sudah belajar di tingkatan 1, tingkatan 2, tingkatan 3. So, agak mudah lah topik ini lah. Struktur kawalan. So, kita mungkin laju sikit lah untuk topik ini. Oke, untuk 1.4 ini, kita perlu belajar menggunakan if else, lepas itu ada switch case. Oke, dua-dua ni adalah struktur kawalan pilihan. Oke, kemudian kita perlu menulis atau cara menggunakan struktur pilihan. Oke, menggunakan coding Java, lepas itu gabungkan dengan operator hubungan, operator logik. Oke, untuk minggu depan kita akan belajar struktur kawalan ulangan, hua, du hua. Oke, untuk minggu ini kita akan belajar struktur kawalan pilihan. Oke, ini rumusannya. Oke, struktur kawalan ada 3 jenis. Urutan sudah kita belajar. Oke, pilihan ada 2. If else if atau if else. Kemudian switch case. Oke, untuk akhir sekali ialah kawalan ulangan. Ada 3 jenis. For, hua, and du hua. Ini salin nota ni. Oke, nota ni salin. Oke, kawalan gambar aja. Oke, gambar aja ni ya, semua salin. Oke, sudah kita belajar ni. Oke, ulang kaji. Oke, kita tengok yang pertama, struktur kawalan pilihan. Oke, ini contoh dia. Oke, ini situasi di mana? Oke, ini situasi di ATM machine. Oke, apa yang berlaku di sini? Pengguna melihat baki. Biasanya sebelum kita keluarkan duit, kita akan pilih dulu baki kan. Oke, jika masih ingat, tak perlulah. Oke, kita akan lompat pergi ke sini. Pengguna memilih mengeluarkan uang. Oke, kalau ia masukkan jumlah ingin dikeluarkan, lepas itu tamat di sini. Kalau nak lebih lengkap, mungkin mula di sini pengguna masukkan password dia. Oke, benar, betul atau salah? Kalau betul, baru semak baki lah. Oke, kalau nak semak baki, bapak baki. Oke, lepas baki, kita keluarkan duit. Oke, macam tu lah. Ini adalah contoh. Oke, untuk ATM machine. Oke, ini pun dipanggil sebagai penyataan bersyarat boolean. Oke, apa contoh boolean? Oke, ini nilai boolean. Nilai boolean. Oke, masih ingatkan jenis data yang sudah kita belajar? Integer, double string. Kita ada satu jenis lagi data dipanggil sebagai data boolean. Oke, data boolean apa jawapannya? Oke, kalau tak ingat, oke, tuliskan ini. Data boolean dia ada iya ataupun kita pilih satu perkataan benar ataupun true. Pilih satu lah, jangan pilih semua. Sama maksudnya. Kalau nak bahasa Inggeris, pakai bahasa Inggeris lah, true lah. Lepas tu kalau true, pasangan dia ialah false. Kalau iya, pasangan tidak. Benar, palsu. So, pilih satu pasangan. Jangan pilih banyak pasangan. Jangan tak boleh guna iya, lepas itu kamu letak palsu. Itu salah. Oke, itu pasangannya. Oke, contoh di sini macam mana kita guna? Pi sama dengan 3. Salah. Oke, false. Pi lebih besar daripada sifar. Oke, true. Pi kurang daripada sifar. True juga.
pi apa sini tanda seru. Tanda seru ini maksudnya tidak sama. Pi tidak sama dengan 5. Betul tak? True kan? Pi lebih besar 5 false. Nah, ini salin ini lah. Ini mungkin jarang kita tengok. Ini jawabannya. Ada satu contoh sama-sama dengan ini false. Jadi satu lagi jarang kita tengok ni tidak sama dengan true. Yang lain senang kan? Ambil ini jarang kita tengok lah. So ambil dua contoh ni Okay, pernyataan bersyarat boolean ni kita boleh tuliskan dia dalam bentuk if ada berapa jenis? 1, 2, 3, 4. Okay, ada 4 jenis. Di sini atas ni kita ada berapa jenis tadi? Boleh tambah di sini lah. If, satu lagi if else, lepas itu satu lagi if else if. Lepas itu baru dua ni So banyak lah. So ada 4 semua. Okay, ada 4. 1, 2, 3, 4. Okay, kita tengok if. Kita tengok kawalan if senang saja. If okay, contohnya ni. If umur lebih 20, sistem outprint Anda layak mengundi. Ini contoh dia. Okay, if umur Anda 16 tahun, sistem outprint Anda layak menduduki SPM. Macam tu. Okay, dia ada if saja. Kalau umur Anda kurang daripada 20, so dia tak ada paparan lah. Okay. Ini contoh soal bukan, ini contoh coding contoh coding Java coding. So ambil contoh ni lah. Okay, ambil contoh ni. Kita tengok if else. Okay, kita ada tengok ada contoh tak? Ada dia. Contoh di sini. Apa contoh ni? Jika umur Anda sama dengan 25 tahun, apa nak buat? Lebih 20 tahun, Anda layak mengundi. Jika else, di sini baru ada paparan. Maaf, Anda masih belum cukup umur. Yang tadi itu tidak okay, if saja, tidak ada paparan. Ini ada paparan sebab dia guna if dan else. So ambil soalan ni. Okay, boleh ringkaskan juga kalau nak. Ni dia sampai sini. Kemudian ini coding dia. Sebab kita sekarang belum ada komputer. Ataupun kalau ada komputer boleh type di komputer, lepas tu print out, copy and paste. Tapi sekarang tak ada, so kita belajar menulis dulu lah. Okay, sebab SPM kamu tidak lama, tahun depan kan, tidak lama. So mungkin kalau coding macam ni, okay, dia bagi kamu standard, minta kamu tulis. Okay, biasakan tulis coding ni lah. Okay, lepas tu yang ketiga kita tengok if else if. Okay, if else if. Kita tengok contoh dah. Panjang. Okay, ini menerima markah murid dan menentukan grade yang sesuai. So biasanya macam ni Ini selalunya kamu jumpa dalam SPSS kan. Okay, maka kamu 60. Dia akan bagi kamu C. Kalau 75 A plus lah. Ini salah. A minus salah ni. A minus. So biasanya sains komputer maka dia ialah di sini. Okay, A minus. Senang lah dapat 70. Okay, 70 ke atas dapat A minus lah. Okay, ini statementnya soalan. Soal ni coding dah. Okay, di sini if maka, so else if maka dia akan dapat A. Banyak else lah. Else if, else if, else if.
sampai sini. Nah, ini contoh ya, if, else, if. Oke, if, else, if. Oke, ini pemboleh ubah, boleh tulis jenis data double, pemboleh ubah ialah maka. Oke, ini contoh coding lah, panjang, sangat panjang. Oke, kemudian ada masalah kan, kalau tidak main game, salin nota ni. Oke, boleh salin ini. Oke, dalam buku teks semua ada. Oke, kemudian ada sekali Swiss case. Kita tengok Swiss case. Kenapa? Oke, ini dia. Kenapa kita perlu ada Swiss case? Dia sebenarnya sama dengan if, else, if. Oke, mengatasi kekurangan penggunaan if, else, if. Oke, apa masalah dia? Nah, ini lebih mudah difahami. Oke, gunakan Swiss case ini. Oke, lebih mudah difahami lah. Oke, kita guna Swiss case. Oke, contohnya di sini. Nah, di sini. Oke, lebih senang. Oke, contoh masih ingat ini untuk apa? Kalau ada input Java, until scanner maksudnya pengguna yang masukkan nilai. Oke, pengguna masukkan nilai. Oke, kalau di sini sila masukkan nomor 1 hingga 12. Tuh, contohnya dia masukkan 3. So, dia akan cek di sini bulan 3. So, dia akan cetak. Oke, hari Januari tambah tahun. So, di sinilah. Oke, integer hari 23 tahun. Tahun ialah 2016. So, dia akan cetak semua di sini. Oke, ada break di sini. Kemudian hasilnya ialah nombor yang masukkan bukan di antara 1 hingga 12. Oke, kalau lebih daripada contohnya Anda masukkan 13 lah. Oke, masukkan 13, dia akan kira lah. Oke, 20 hari apa? Hari 23, lepas itu dia akan tulis 23 September. Macam itulah kalau masukkan 9. Kalau masukkan tahun bulan 11, so dia akan masukkan 26 tambah titik 11, lepas itu tambah tahun 2016. Itu contoh penggunaan Swiss case. Oke, penggunaan Swiss case. Oke, itu sahajalah pembelajaran kita. Sekian, terima kasih.